Good.
six scored. What was that thing? No. Air 37. Yeah.
good form. Thank you.
Taylor, 10. 26. I
Merry Christmas. 14. Good.
14-2. Seven.
Me too. 14. 36. Okay. Yep. 29. 90. 12. 1. 4. 31. 12, 13. 7. 24. 9. 26. 42. 44. 47. 2. Thank you. 50. 52. 6. 55. 54. 56. 58. 5. 51. 60. 41. 63. 44. 5. 47. 68. 49. 73. 51. 75. 78. 55. 1, 4, 5, 1, 8. 54. 57. 86. 50. 59, 4, 5, 6. 63. 92. 94. 65. 3. 96. 68.
Seven. Eighty-eight. Seventy-three. Number one, fourteen. Fifteen. Seventy-six. Seventy-nine. Six. Eighty-one. Again? Tell them what's up, great. Thirty-seven. Eighty-three. Two. Four. In the good percentage? Eighty-two. Two. Is there five? Fourteen. Seventeen. Two. Five. Taylor, two. Three.
Five.
14.
Do
24. 6. 26. 60. 26 hold. To hold. 2. 21. 2 hold. 24. 2. 27. 4. 29. 17. 17. 32. 9. 34. 37. 12. 6. 38. 14. 2. 1. 14 is hold. 4. 4. 2. 45. 4, here's 3. 47. 6. 14. 51. 9. 53. 14. 6. 56. 6. 2.
Peter Gilchrist, 62. Craig Forrest, score two. Eight in the third game, just hit. 67.
13. 15. 25 schools. 3 schools. 36. 38. 40. 44. 46. 2. 6. 4. 49. 5 schools. 52. 55. 6. 8. 58. 24. 51. 53. 66. Okay. 15. I'm going in. 2. 1. 15. 10.
Seven. Ms. Tanner? Nine school. Tanner? Thanks. I
19. Four.
Easy five unfinished.